الحمد لله القائل ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا بالرضا وجه الله وما تنفقون من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد يا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. زادوا عليك أن يرحمك الله سبحانه. pada hari ini kita masih meneruskan tahmid dan takbir sebagai tanda mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga pada hari ini kita meneruskan pendidikan kita dengan menyembah Allah dengan kalimat la ilaha illallah. Namun dari itu sebelum kita meneruskan khutbah pada hari ini, mari kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti kata melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dengan membanyakkan diri kita berzikir menghadap Allah Subhanahu wa taala dengan apa semua cara zikir kita. Sama ada dengan menyebut kalimat la ilaha illallah, dengan bertakbir, dengan ibadah-ibadah yang lain yang boleh kita lakukan. Yang pentingnya hati kita tetap niat dan hati kita melakukan ibadah tersebut semata-mata hanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang-orang beriman dan akan mendapat ganjaran terbaik di Allah Subhanahu wa taala di akhirat ataupun khusus dari akhirat ini insyaallah. Dan mari kita pada hari ini khotbah mengajak kepada kita sekalian untuk sama-sama kita menghayati bulan Dzulhijjah ini, di mana apabila sebut bulan Dzulhijjah tergambar di hati kita, tergambar di akal pikiran kita, yaitu bulan haji. Bagi umat Islam yang tahun ini dipilih oleh Allah untuk mengerjakan ibadah haji, maka bulan ini adalah bulan haji. Tahniah kepada mereka kerana menjadi ketama Allah pada tahun ini. Mudah-mudahan sepanjang keadaan mereka di sana, sepanjang mereka melakukan ibadah umrah sa'i ziarah makam Rasulullah dan para sahabatnya, begitu juga melakukan tawaf sa'i dan sebagainya, mudah-mudahan semua amalan mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ibadah. Dan begitu juga mudah-mudahan mereka yang mengerjakan haji yang dikaitkan dengan haji yang mabrur, insya-Allah kita doakan bagi tetap Allah pada tahun ini keseluruhannya insya-Allah mendatangkan haji yang mabrur. Bagi umat Islam yang tidak pergi ataupun tidak menjadi tetangga Allah untuk menziarahi Ka'bah Arab, maka mereka di bulan Dzulhijjah ada satu hadiah daripada Allah yang dikaitkan dengan ibadah Qurban. Di mana ibadah Qurban yang dikaitkan ini di mana perwakilan yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Ketika mana peristiwa pengorbanan yang dilakukan anak oleh Nabi Ismail. Jadi daripada peristiwa itu
adalah suatu manifestasi kedudukan dan ketundukan dalamnya ketaatan yang cukup tinggi dalam menjunjung perintah-perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam peristiwa ini disyariatkan dan dihukumkan dalam ibadat haji dan ibadat qalban yang disambut setiap tahun oleh seluruh umat Islam di seluruh dunia. Ketaatan ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran ini adalah lambat ketakwaan seorang hamba terhadap pencipta. Maka umat Islam perlu memahami bahawa setiap peristiwa dan peristiwa yang dipaparkan di dalam Al-Quran adalah suatu yang mesti diambil pelajaran dan diambil darinya. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Yusuf ayat yang 111 yang kata Allah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim laqad kana fi qasasihim 'ibratun li ulil albab ma kana 'hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay' wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Yang maksudnya kata Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada ayat ini, sesungguhnya setiap para nabi itu mengandungi pengajaran bagi orang-orang yang mampu, yang mempunyai akal fikiran. Al-Quran itu bukanlah cerita-cerita yang dicipta oleh manusia ataupun oleh nabi dan sebagainya. Tetapi Al-Quran itu menjelaskan apa yang tersebut di dalam kitab-kitab yang sebelumnya. Dan sebagai keterangan yang menjelaskan segala sesuatu yang menjadi hidayah dalam hati kaum yang harus beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah rahimahullah. Begitulah. Jadi kalau kita pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam terhadap Allah, terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan dirinya. Semoga pesan ayat yang tentang Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam itu akan dapat memotivasikan diri kita, mendorong diri kita agar terus berdoa untuk menjadi umat yang terbaik serta penuh dan takut kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jemaah yang dimuliakan, satu persoalan yang perlu sama-sama kita lontarkan kepada diri kita ialah soalan yang berbunyi, adakah kita hari ini telah menjadi seorang hamba Allah yang benar-benar memiliki ciri-ciri penguasaan yang sama seperti mana penguasaan Nabi Ibrahim alaihissalam dan anaknya Ismail alaihissalam. Jemaah yang dimuliakan, di mana sejak kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu juga dikaji dan dipahami. Jelas memaparkan kepada kita bahawa perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sebenarnya penuh dengan pengorbanan dirinya, pengorbanan emosi, pengorbanan harta dan pengorbanan jiwa raga yang berlaku secara langsung kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, sekalian Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkan kepada kita agar menjadi kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan yang ukur bagi kita. Dalam firman yang berbunyi surah Al-Ahzab ayat 21 yang berbunyi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katsiran. Yang maksudnya kata Allah sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah itu adalah model ikutan yang baik. Yaitu bagi orang-orang yang selalu mengharapkan yang dikerjakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang balasan yang baik ketika hari akhirat serta dia sudah banyak
menyebut dan mengenali Allah Subhanahu wa taala. Dan jemaah rahimahullah. Firman Allah ini memberi gambaran bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa berhadapan dengan ujian dan tekanan hidup semasa kehidupan beliau. Namun dengan tindakan penguasaan yang tinggi saja ia yang mampu menjalani permasalahan tersebut. Maka wajibkan kami ini perlu menjalani bahawa dalam kehidupan mereka mesti ada yakni proses pengorbanan yang perlu dicatatkan sebagai suatu perkara yang mesti diperjuangkan dalam kehidupan ini bagi melayakkan diri mereka untuk mendapat keledaan Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa yang dimuliakan. Pertemuan antara hak dan batil adalah suatu susah. Ini adalah kerana kedatangan Islam itu adalah untuk menghancurkan dan menghilangkan segala kebabilan. Seperti malam firman Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Isra ayat 80 yang berbunyi, "Wa qul ja'a al-haq wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa." Sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Allah dan katakan telah datang kebenaran yang Islam dan hilang lenyapkan segala perkara-perkara yang batil, perkara-perkara yang kufur dan syirik. Sesungguhnya kata Allah, yang batil itu pasti akan hancur dan lenyap. Dan mereka akan berjawab. Lantaran itu, untuk melihat Islam itu dimuliakan dan dimenangkan, mengatasi kepercayaan dan cara hidup yang lain, maka umat Islam perlu menanggung pentingnya untuk berkorban demi Islam. Satu persoalan yang mungkin timbul di akal pikiran kita, adakah umat Islam hari ini telah memiliki jiwa yang sangat berkorban yang untuk memperjuangkan agama mereka? Atau persoalan ini saja pada diri kita, seharusnya kita mampu menjawab. Kita berada dalam hukum. Dalam sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat telah menunjukkan kepada kita bahawa mereka selalu berjuang demi agama tercinta ini. Setelah kematian bapa saudara dan istrinya pada tahun 10 kerajaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, terkadang hukuman bunuh dan penindasan dilakukan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan pertama mereka kepada tersebut. Namun demi Allah dan agama yang tercipta dan tercipta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka baginda tetap bertawakkal kepada Allah bahawa hanya Allah sahaja yang dapat memberi pertolongan. Lain daripada Allah, walaupun haji, walaupun saudara, walaupun ibu kakak dan sebagainya, belum tentu dapat membantu. Hanya Allah yang punya kebenaran yang ada di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah membawa diri ke Taif untuk membela perlindungan daripada Aisyah bin Muhammad yang telah menikahkan langsung kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Namun di mana pun banyak sekali